Salam sejahtera semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan kongsikan kepada Anda info yang penting yang ada di Malaysia berkenaan dengan package-package bantuan dan info-info yang penting di Malaysia. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Pengumuman terkini daripada Perdana Menteri Malaysia di bawah pemuli, fokus kedua menyokong perniagaan. Salah satunya adalah memudah cara proses perolehan kerajaan, program jaringan inisiatif umum G2 peruntukan sebanyak RM20 juta. Pemulih fokus kedua menyokong perniagaan SJPP meningkatkan had ceiling jaminan RM20 bilion menjadikan keseluruhan RM56.5 bilion. Had ceiling pembiayaan skim jaminan kerajaan di bawah SJPP ditingkatkan kepada RM36.5 bilion. Seterusnya, daripada Bank Negara Malaysia, dana untuk PKS dan usahawan mikro tambahan peruntukan sebanyak RM2 bilion. Tambahan dana pembiayaan mikrokredit usahawan mikro tambahan peruntukan sebanyak RM1.1 bilion melalui BSN RM500 juta, RM100 juta dan Agrobank RM500 juta. Meneruskan program pembiayaan mikrokredit dengan tambahan dana sehingga RM1.1 bilion. Seterusnya, pembiayaan intervensi pemulihan ekonomi koperasi peruntukan sebanyak RM20 juta membolehkan usahawan menjalankan aktiviti ekonomi secara berkumpulan melalui koperasi. Bantuan tambahan fasa ketiga, bantuan kepada sektor pelancongan RM3.000 one-off untuk 5.335 agensi pelancongan MOTAC peruntukan sebanyak RM16 juta. Bantuan kepada sektor pelancongan one-off RM3.000 lebih 5.300 agensi pelancongan yang berdaftar. Daripada KWSP, KWSP EPF telah memperkenalkan program baru yaitu program iCitra. KWSP perkenal kemudahan pengeluaran baharu iCitra, kadar bayaran tetap RM1.000 untuk tempo 5 bulan.